Memang bang cabut sikit macam koyak bang. Dia buat koyak apa pak cik? Dia bila dengan cuncai bang. Oh, dia masa bila tu dia nak main tabuk main badi. Oh, dia main buat apa kat pak cik? Tak apa apa ayam bang kita tak jual. Dia mampu tu saya buat sikit macam. Oh, siapa yang kata tu kat pak cik? Ha? Siapa ada yang kata kat pak cik tu? Orang orang tu saya tak tahu nama saya tak tak kenal. Nama saya tak tahu. Semua main mana dah kena tak ada orang cerita apa kau. Cerita apa kau tak kena. Dia pemain waktu bila pak cik main mah pak cik tu. Sebelah eh. Dia sebelah lah. Hmm. Kamu eh. Ramai pun. Dia pemain rumah pak cik lah. Jadi macam nak kata apa. Dia berbuat orang main tak boleh. Dia pergi apa.